Sejumlah 95,111 veteran Angkatan Tentera Malaysia ATM akan menerima bantuan harapan negara BHN berjumlah RM500 seorang mulai hari ini sebagai usaha berterusan kerajaan menjaga kebajikan golongan itu. Menteri Pertahanan Muhammad Sabu berkata pembayaran bantuan peringkat pertama itu membabitkan peruntukan sebanyak RM47.5 juta kepada veteran berpencen dan tidak berpencen. Jelasnya pembayaran inisiatif itu diharap dapat meringankan sedikit bebanan veteran yang terbabit terutama ketika sambutan Hari Raya Aidilfitri yang akan menjelang. Tambah Muhammad Sabu, veteran ATM yang telah menerima surat daripada Jabatan Hal Ehwal Veteran ATM dimohon untuk mengemaskini ini maklumat berkaitan dengan nombor kad pengenalan baharu dengan menghubungi pusat panggilan JHEV ATM bagi memudahkan proses kelulusan BHN. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mempenguruskan mesyuarat Majlis Veteran Kebangsaan di Wisma Kementerian Pertahanan di Kuala Lumpur. Pembayaran peringkat kedua BHN akan dilaksanakan pada Oktober. Sementara itu, sejumlah 50 daripada 143 persatuan veteran layak menerima bantuan khas kerajaan sehingga Mei tahun ini. Daripada jumlah itu, sebanyak 27 persatuan sudah menerima bantuan.